Nombor, kena ke tak nombor-nombor sebelum Fatimah saya minta minggu lepas. Kamu semua dah tulis, dah boleh tulis nombor 1 sampai nombor 10. Okey, siapa boleh bagi tahu Fatimah macam mana ejaan nombor 1? Okey, hari ni Asna ada tak Asna? Ada. Mak pun. Nak. Kau ni dah tak boleh. Kami pun suruh kami. Ya. Okey Asna, boleh tak bagi tahu Mak Lima? Okey nombor okey dalam matematik yang ni tak apa boleh bagi tahu dulu. Dalam matematik kosong dipanggil sifat. Bagi apa? Sifat. Okey. Sifat atau kosong? Betul. Okey, yang seterusnya satu. Okey, Asna boleh tanya Mak Lima macam mana ejaan satu? Mana Asna? Okey, Asna. Boleh tanya Mak Lima macam mana ejaan satu? Okey. Mak Lima, saya nak pergi tandas boleh? Boleh. Alima. Ya, yeah, boleh. Pergi. Alima. Satu. Betul. Alima. Okay, boleh lain. Boleh tulis nombor ke? Ha, boleh tulis nombor. Tulis satu, kemudian sebelah dia tulis SA satu. Belum. Mak Lima, sifir tu, sifar tu tulis juga ke tepi kosong ni? Ah betul. Okay, siapa boleh bagi tahu Mak Lima nombor dua? Afan Mukhlis mana Afan? Ni Mak Lima. Salim. Okay, Afan Mukhlis. Okay, macam mana je dua? D-U-S. D-U? Je dua. D-U-2-A-2. Okey, bagus. Tahniah. Okey, lagi. Teruskan kepada nombor 3. Siapa lagi yang belum? Sam, yang tanya nama. Terima kasih, Afan. Okey, Afia. Mana Afia? Anak keberapa? Okey, Afia. Macam mana eja nombor 3? E-I-J-E-K-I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 -K-K-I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 -
Okey, seterusnya nombor 4. Bu Alimah dah silap sampai ke pulau. Bu Alimah, saya dah salin. Okey, bagus, bagus. Okey, nanti kita buat latihan lain, okey. Tunggu dulu yang ni. Okey, nombor 4. Bu Alimah nak tanya Aisyah Zahira. Bagus Aisyah. Okey. Ha, sampai nombor 5. Okey, Aisyah Zahira boleh buka mic kejap. Okey, macam mana eja nombor 4? Mana eja nombor Aisyah Zahira? Mu'alimah, saya dah siap. Ya, Mu'alimah. Okey, macam mana eja nombor 4 Aisyah? Macam mana? Aisyah, macam mana ejen nombor 4? Awak dah buat kan? Okay, Mu'alimah, saya baru masuk. Mu'alimah, macam mana ejen 6? 6? Okay, nanti kita pergi satu-satu. Okay, terima kasih Aisyah. Siapa yang baru masuk tu pasti? Okay. Saya pergi kencing tadi. Okay Fatih. Tak apa, Fatih boleh siapkan, okey. Sifat sampai 10. Okey, nombor 5. Terima kasih Aisyah. Nombor 5. Alimah, saya dah siap sampai 10. Okey, dah siap sampai 10 pun bagus. Okey, yang seterusnya Aisyah. Okey, Amni ada
Amni? Amni, mana Amni? Okey, Amni. Bagus. Okey, Amni. Nombor 5. Macam mana, Eja? L-I-M-A-5. Okey, bagus. Terima kasih, Amni. Okey, seterusnya nombor 6. Seterusnya nombor 6. Okey, dah siap. Bagus. Okey, Akil ni, Tris. Mana Akil ni, Tris? Saya. Mana? Akhir ni Chris, macam mana ejen nombor 6? E-N-E-N-E-N-6. Bagus, terima kasih. Okey, seterusnya Nombor tujuh. Asma Insyirah ada? Ada. Asma Insyirah. Okey, Asma Insyirah. Nombor tujuh macam mana Eja? T-U-T-G-D-U-H. Oh, okey. Terima kasih Asma. Okey, betul. Okey, seterusnya. Mualimah nak pergi ke tandas. Siapa tu? Abadi Zaman. Okey, okey. Okey. Okey, Hasyanuha. Okey, Hasyanuha. Macam mana Eka 8? 8. Okay, bagus. Terima kasih, Hasha. Okay, seterusnya nombor 9. Haifa. Haifa. Mana Haifa? Okey Haifa, nombor 9. Panjang sikit. Okey, macam mana Haifa 9? S-P-N-S-B-I-B-L-A-N. Bagus, terima kasih Haifa. Yang boleh. Okey, nombor 10. Faisha ada tak? Atif Faisha. Mana? Ada tak Atif Faisha? Ya, saya. Bagus. Okey, Atif Faisha, macam mana ejen nombor 10? Okey, anda siap bagus. S-E. S-E. Okey. T-U, Bu. Ya. Yeah. Ah, bagus. Cantik tu siapa yang buat Haifa tu. N-U-H. Okey, 10. Terima kasih Afif. Apa yang nombor 1? Ini pun saling balik ke? Ah, tak ada, tak ada. Tak perlu. Okey, yang ni kita dah buat tadi kan, ejaan-ejaan dia. Yang ni buat aktiviti sahaja. Sekejap lagi, kita baru tulis balik. Okey. Okey, yang ni tak perlu salin, yang ni untuk aktiviti sahaja. Okey, Adan Firas buka mic. Mana Adan Firas? Saya. Saya. Okey, Adan. Okey, cuba kamu kira nombor satu ni ada berapa? Berapa ada? Kira. Satu. Empat. Empat. Okey. Mana nombor 4 Adam Firas? Mana ejaan untuk nombor 4? Atas kaki. Bagus. E-M-M-P-A-T 4. 4. Okey, bagus. Terima kasih Adam Firas. Okey, seterusnya Monima nak panggil Muhammad Adli. Okey, Adli dia buka mic. Okey, mana Adli? Okey, ada. Okey, seterusnya Adli. Cuba kira telefon ni ada berapa?
Enam. Enam. Okey, teruskan. Nombor enam dekat mana? Enam. Sini. Bawah. Bawah sekali, betul? Meja dia E, E, N, A, N, 6. Enam. Okay, bagus. Terima kasih, Adli. Okey, seterusnya. Mu'alimah nak panggil Muhammad Al-Fatih Abdul Hadi. Mana Muhammad Fatih Abdul Hadi? Ya, yes, saya. Okey, Fatih. Nombor seterusnya. Berapa lampu, berapa bilangan lampu ni? Tujuh. Okey, di mana perkataan untuk tujuh? Dekat atas sekali. Okey, atas sekali. T, U, tu. J, U, H, Jo. Tujuh. Tak makan juga. Okey, terima kasih Fatih. Okey, seterusnya Fatih Abdul Hadi. Fatih Afiq. Saya. Fatih Afiq. Okey, betul Fatih. Nombor seterusnya. Berapa bilangan apple? Sembilan. Sembilan. Okey, di mana ejaan untuk sembilan? Dekat bawah sekali. Bagus. S-E-M, sem. B-I-B. B-I-B-L-A-N. Sembilan. Sembilan. Bagus. Terima kasih, Fatih. Okay, seterusnya, Badriuzzaman. Mana Badriuzzaman? Ada tadi? Saya. Okey, Badriuzzaman. Now, ada berapa bilangan berus cat ni? Musa. Awak nak buat apa? Lima. Okey, dekat mana tulisan untuk ejaan untuk lima? Kita nak jamak kita. Awak muka awak sorang je. Eh, Fatih, jangan buka mic sebelum Mu'alimah bagi tahu untuk makan. Okey. Atas. Terima kasih cakap dengan Badriuzzaman. Okey, atas sekali. Terima kasih. Badriuzzaman. Okey, siap untuk exercise ni. Okey, seterusnya kita pergi kepada satu lagi. Okey. Bagi zaman masuk. Okay, seterusnya Musa. Okey, Musa ada. Okey, Musa buka mic. Okey, Musa, nombor satu. Di mana ejaan nombor satu? S. S, A, A, E, U, satu. Satu, okey. S, A, E, U, satu. Betul. Okey, buka surat dua lagi. Eh, tak perlu buat dah yang, tak perlu buat yang ni. Tak perlu buat, okey. Asha. Okey. Okey, seterusnya nombor dua. Siapa lagi? Musa dah. Zafrina, ada Zafrina Afika? Ada. Okey, Zafrina, nombor dua, ejaan dia macam mana? D-U-A-2. Okey, D-U-A-2. Okey, seterusnya. Terima kasih, Zafrina. Okey, seterusnya. Afifah Maida. Ada tadi kan, Afifah? Mana Afifah? Ya. Okey, macam mana ejaan nombor tiga? Okay, bagus. Seterusnya, terima kasih Akifah. Okay, Ezrina Sofrina. Mana Ezrina Sofrina? Ya. Okay, macam mana ejaan nombor empat? Bagus. Okey, seterusnya. Okey, betul. Okey, terima kasih Ezrina. Okey,
Okey, seterusnya kita pergi kepada Zaini. Akhirnya Zaini. Okey, Zaini buka mic. Okey, Zaini nombor 5 macam mana ejaan nombor 5? Okey, terima kasih Zaini. Okey, seterusnya kita pergi kepada Khairina Alfa. Mana Khairina Alfa? Saya. Okay, Alfa, macam mana ejaan nombor 6? I-E-N-A-M-6-6. Okey, bagus. Terima kasih. Okey, seterusnya nombor 7. Sirun Umar. Okey, Sirun baru sampai nama awak. Mana Sirun Umar tadi? Okey, Sirun Umar macam mana ejaan nombor 7? Iyo to. J-U-S-J-7. Bagus. Okey, terima kasih Sirun Umar. Seterusnya, Sofia Amani. Mana Sofia Amani? Mana Sofia Amani? Ada Kak Sofia? Tak ada. Okey, seterusnya terakhir tadi Zuhaira Hasanah. Mana Zuhaira Hasanah? Saya. Okey, Zuhaira. Seterusnya nombor 8. Eja nombor 8. L-L-A-P-A-N-8. Bagus. Okey, seterusnya nombor 9. Kita naik balik kepada Stan dengan Afan Muflis. Saya. Saya. Okey, Afan, teruskan nombor 9. Macam mana ejaan nombor 9? S-A-M, sir. Okey. D-I-B. Palimah, yang 57 tu boleh salin ke? Awak dah salin kan tadi? Tak apa, ni latihan je. Terima kasih Afan, betul. Okey, nombor 10. Afia. Afia, mana Afia? Ya. Yeah. Okey, nombor 10 boleh? Boleh. S-E, sir. S-E, sir. E-U-U-L-U-S. Bagus semuanya, okey. Okey, seterusnya minggu lepas kita belajar nombor sifar sampai nombor 10. Okey, sekarang ni nombor 11 sampai 20. Okey, sifar nombor 11 sampai 20. Siapa boleh eja? Tak payah siapa. Okey, boleh panggil nama Asna baru ada. Okey, Asna sila eja nombor 11 macam mana? Mana Asna? Okey. Musa. Yang ni boleh boleh tulis. Sila yang ni boleh tulis. Walima Salin ke? Betul. Salin macam tadi. Boleh tulis. Tadi kan eja. Okey, macam mana Asna? Walima kena tulis ke? Betul. Apa? L-A Sebelas. Okay, terima kasih Asna. Bagus. Okay, seterusnya Aisyah Zahira. Boleh habis boleh. Aisyah Zahira mana? Malina. Yang lain satu ni dia kena buat lagi. Okay. Dekat lain satu bertas ke? Dekat buku. Dekat sebelah buku surat. Betul. Betul, Aisyah. Mana Amni? Ya, saya. Amni, macam mana eja nombor 12? Alika, saya nak pergi tandas. Betul. Okey, terima kasih Amni. Okey, siapa nak tandas? Okey. Saya benarkan. Okey, seterusnya. Akhir ni Chris.
mana apa ni Chris? Saya. Okay, akhir ni Chris. Eja, Eja nombor 13 macam mana? Dari tiga, alas 13. TIGA 3 DE BELAS 13. Terima kasih Akhil. Okey, nombor 14. Hai Asma Insyirah. Ada tak Asma Insyirah? Ya. Okey, cuba eja nombor 14. E M B A T. Okey, lepas tu belas. B E B lagi L A S. Belas. Okey, 14. Terima kasih Asma. Okey, seterusnya nombor 15 Hasyanuha. Hasyanuha. Okey, sila. Okey, Hasyanuha nombor 15 macam mana? 15. Aili. Enna. 25 buat sampai 20 ke? Betul. Siapa yang boleh eja sendiri boleh buat terus. Okey, 5 ber L A S last, belas. Okey, 15. Terima kasih. Okey, seterusnya Haifa. Mana Haifa? Okey, Haifa. Mana itu nombor 16? E N E E E Mana Atif Faisal? Okey Atif, sila eja nombor 17. 17? T U 2 J U J U H H J U B E L A S belas. Okey, terima kasih Atif. Okey, seterusnya nombor 18. Okey, 18. Syakir Ansyah tak ada. Adan Firas. Ada Adan Firas? Mana Adan Firas? Sini. Mana Adan Firas? Okey, Adan Firas. Sila macam mana eja nombor 18. Ya, Adan Firas. Awak buka mic dulu Adam. Adam ke Firas ni? Mama, saya dah buat sampai 20. Okey, Mama, saya dah buat sampai 20. Okey, bagus. Kena cek nombor 20, bagus. Okey, Mama nak tanya Adam Firas dulu. Saya boleh. Ah, awak siap dah sama bapa, Musa? Kita belum siap 13. Okey, sila tulis. Nampak dah 13 ni? Ini. Okey, eja 18 macam mana? L A la. B A N. Fine. Okey.
B E L A S. 11. Okey, bagus. Ada Firas. Okey, panggil Adam ke Firas ni? Adam. Okey, bagus Adam. Okey, nombor 19 seterusnya. Adli. Adli, kemudian Fatih. Mana Adli dulu, Adli? Mana Adli? Ya. Okey, Adli situ. Okey, Adli nombor 19 macam mana Eja? 9. 9. Eja, Eja. Macam mana? S-E. S-E-N. B. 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 I. B. Okey, lain. L. L. Lain. Okey, belas. Belas. 19. Belas macam mana? B. I. B. I. B. L. A. L. A. S. Last. Last. Okey, bagus. Terima kasih Adi. Emma dah silap. Okey, yang dah siap bagus. Okey, tahniah. Okey, bagus Afan. Okey, seterusnya nombor 20. Fatih Abdul Hadi boleh? Ya, saya. Okey, Fatih nombor 20 macam mana? Tiga ke? Eja, Eja. D-U-2. Okay. Mak Anwar, saya dah siap. L-U-H-L 20. Okay, bagus. Okay, jadi setakat tu saja kelas semua lima pada hari ini. Kita baca doa habis kelas dulu boleh? Boleh. Walaah innal insana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye. Bye.